Uh, we need a good communication with parents, and we're not too pushy to parents. Uh, because I feel that online learning actually works for for the one who have connections and device. Device uh, for students, they are not facing any loss. Okay, because. they get what they need to learn. Only that a few aspect lah macam uh, social emotional development, uh, that, uh, adaptive adapt, uh, dia orang punya adaptation to the learning punya situation, dia orang tak dapat tu lah. Tapi in term of content of uh, learning tu, dia orang dapat. So this is something I guess like all of us need to improve. So that's all. <laughs> thank you, thank you Puan. Uh, <laughs> okay. Puan okay. mengajar ke ataupun I buka tadika ke macam mana? I uh, know. I am the head of early childhood program in Veritas University College under uh, BAC Group, BAC Education Group. Yeah. Right. <laughs> right. Okay. Uh, uh. Sometimes. kadang-kadang kan saya cuma fikir juga macam kita mungkin dah patut ada modul um, bila saya sebut modul ni saya sendiri rasa macam macam nak muntah telan balik lah tapi bila saya kata modul ni maksud dia kita patutnya ada juga tata cara atau guideline untuk ibu bapa uh, untuk face bukan PDPR tau untuk face apakah uh, objektif pendidikan for them themselves maknanya dia apa hmm boleh buat atau apa yang dia boleh nak capai dalam mendidik anak-anak tau. Bila hmm. parents pun faham dan terlibat bukannya rasa terpaksa kan dia lain out. outcome dia. Itu pasal saya suka sangat uh, ni buka, sebab saya rasa saya dah tua lah kat sini but dulu kita ada uh, subjek kemahiran hidup kan dan hmm. saya antara student yang ambil dua-dua keusahawanan dan juga ekonomi rumah tangga and apa tu um, dan saya dapati bahawa bila kita buat subjek kemahiran hidup itu kebanyakannya parents are involved tau dalam pendidikan tu jadi dia ada ada dia ada lah like that intrinsic factor yang menarik sebenarnya mengenai ke, kemahiran hidup dan kadang-kadang saya rasa saya rasa itulah subjek yang kita patut bawa balik sementara waktu pandemik ini Hmm. Um, and that's why saya rasa sayang lah kalau bab-bab um, pendidikan ni dia, kalau kita nak tengok dia masih sama macam dulu, macam di sekolah, I think it's just too much nak diharapkan. Uh, macam tu lah. Oh, okay. Betul. Uh, kita sebenarnya ada ramai yeah, yang yang sesi kita ni ada satu lebih. Kan? Cuma Mungkin dia, dia awal Ataupun dia first session uh, InsyaAllah selepas ni Kita akan anjurkan Lebih banyak space Tentang uh, pendidikan uh, Kita akan jumpa cikgu Kita akan jumpa para Untuk untuk berbincang Dan juga untuk bagi pandangan Cuma soalan saya uh, Kepada cik Azmi uh, Simple je soalan saya Sebab kita nak kena Beradaptasi dengan Normal baru uh, Pendidikan kita pendekatan baru kita Kita kena beradaptasi Dengan online learning PDPR Nanti satu-satu masa nanti Dia akan jadi satu benda Yang memang kita Itulah car caranya Untuk kita Bagi anak-anak kita belajar Cuma kita perhatikan emosi ibu dan bapa kita ni dan juga emosi anak-anak uh, kita sebenarnya agak terganggu daripada segi uh, mereka tak seronok, tak ada interaksi. Ada banyak benda yang mengganggu yang yang menyebabkan dan yang menyebabkan mereka terkejut dan sebagainya. So kalau parent pun emosi dia tak terganggu, sudah so tentu anak-anak pun terganggu kan. Emosi inilah yang akan menjadi penyebab kepada nak ke tak mereka nak belajar kan. Macam mana apa apa yang kita perlu buat untuk at least parent dekat sana okay settlekan aku punya emosi dulu kuatkan diri dulu macam apa yang perlu parent tu buat Sebenarnya uh, very interesting question tapi selepas saya dengar um, apa tu Puan Azura tadi cakap kan sometimes saya nak tahu juga uh, ya kita dengar komplain dan susahnya PDPR ni tapi kadang-kadang saya rasa kita nak juga dengar daripada budak-budak yang tengah enjoy PDPR faham tak maksud dia kita kena belajar daripada mereka yang rasa PDPR ni memang berkesan tapi mm -hmm. itu yang saya takut saya takut sebab kita boleh ah, nampak tak walaupun saya setuju dan saya mm -hmm. nak buat benda tu tapi saya takut there is knowledge tau knowledge mm -hmm. ni kita tak boleh ingat one track mind je dia mesti kadang-kadang hypothesis yang fail kan mm -hmm. uh, tapi maksud saya ialah saya tak nak bila kita check tu kita dapati mereka dibada saja mereka mm -hmm. kucur kejayaan saya percaya saja yang enjoy this uh, PDPR tapi tempat lain tidak you know hmm. so uh, itu yang saya paling takut jadi uh, apa tu tetapi the best way is kalau kita dapat daripada mereka yang tengah melalui PDPR lah Sebenarnya hmm. Dari segi konsep Macam soalan Fiz Daripada saya pasal uh, Kita kena sediakan Ibu bapa dulu Yes it's true Kita kena sediakan Ibu bapa tu perlu Tapi saya nak tanya you lah eh. hmm. Mana tempat Yang parents tiba-tiba Nak kena dengar Untuk dia rasa diri dia Di prepare kan Tak ada hmm. Faham tak Kecuali parents yang memang Berminat dengan kerja macam tu ke apa dia akan berminat Tapi This is tanggungjawab semua Tiba-tiba kan Jadi bukan semua parents Berminat nak tahu Benda-benda macam tu Our parents ni uh, Parenting ni Is based on Turun-temurun Dengan experience Bukannya based on Pergi kursus mana Dan dapat point-point Untuk dia jadi Ibu bapa yang lebih baik Ya yeah, betul It's a long ha. It's a long process kan It's a very It's a long process mm -hmm. It's a long journey That's why saya harap Sangatlah penggunaan Television Sebenarnya Penggunaan TV Sebenarnya baik. adalah Yang lebih utama Untuk kita Recondition our mind Untuk kita kondisikan Pemikiran kita Untuk bersedia Menerima biar pun melangkah perlahan-lahan sekarang parents buat apa cannot wait nak cuti sekolah Betul. tapi bila cuti sekolah cannot wait nak masuk kelas supaya anak-anak hmm. dia tak berimas kan <laughs> tak segi itu saja dah jadi very complicated tapi hmm. i want to tell you eh hmm. uh, apakah kebaikan PDPR ni i ada satu yang saya pegang sentiasa Which is um, of course uh, pada mereka yang tak tahu saya punya kes banyaknya jenayah seksual kanak-kanak. Okay? Itu memang saya punya break and butter for the past 8 years. Mm. Dan TVPR ni telah membuatkan mereka berjaya kita larikan sana sini ke mana pun tak apa sebab kelas online. Walaupun kita berjaya sembunyikan budak yang didera tu ke daripada Melaka ke Johor ke apa ke kes-kes saya kan. Mm. Dia tak buat pun pasal pindah sekolah ke apa ke pasal kelas online. If, online. Ay. So ada satu benda tu yang menyebabkan saya rasa macam satu masalah tu a lot of parents yang mana yang tiba-tiba cerai. Uh, pada Ay. zaman UKP ni memang berlambak lah cerai-cerai ni and then pindah rumah mak bapak balik dan sebagainya tapi anak-anak tu tak tersentuh sebab semuanya online. Ah uh, Jadi uh, that's why lah saya percaya to be very optimistic about this uh, at the moment tapi um, ada banyak benda lain yang saya takut macam tak ada exam dan sebagainya tu saya takut sebab saya tak pernah experience tanpa exam. Jadi tapi kita kena lihat juga akhirnya adakah budak itu mendapat pendidikan untuk dia dan kita punya undang-undang macam kita semua kat sini tahu pendidikan hanya wajib sampai 12 tahun kan hmm. jadi uh, saya kena pastikan bahawa benda itu memang sepatutnya cukup untuk kurang-kurangnya dia nak bekerja hmm. dia kurang-kurangnya nak itu gaji memang takkan dapat lebih daripada 700 lah kalau nak hmm. makan gaji uh, tapi apa tu sekurang-kurangnya Saya nak tahu dia orang ni boleh boleh berdikari tak dengan ilmu yang setakat ada itu. Okey, itu je. Okey, okey. kita ada cikgu uh, sejak connecting nak uh, request jadi speaker. Uh, Kejap saya rasa ni soalan last. Uh, kemudian okay. Eh. kita akan conclude. Okey, cikgu silakan. Hey, Assalamualaikum. Uh, salat -salat Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okay, Assalamualaikum. Uh, Salam. Okey. saya decide nak dengar dulu um, apa perbincangan kan. It's interesting. Banyak-banyak input saya dapat. Okey, uh, tadi ada Tuan Syed Azmi sebut pasal um, adakah PDPR ni berjaya ataupun nak dengar daripada Syed yang berjaya. So, saya sendiri uh, saya tak akan kata berjaya lah. Uh, cumanya ada respon. Saya dapat respon dan saya bahagi kategorikan. Uh, mungkin ada orang tak setuju lah tapi saya kategorikan kelas pandai dengan kelas tak pandai. So, <coughs> dalam kelas yang pandai ni, dia orang respon, dia orang bagi respon. Kelas yang tak pandai tinggal, tinggal langsung Maksudnya buku yang kita bagi tak ambil modul ke apa ke dan dia decide untuk uh, buat kerja di luar ataupun dia lepak lah. Cikgu, cikgu uh, maksudnya budak, budak. ke ataupun parent yang respon tu? Budak-budak. Budak budak. Budak. Oh, budak. budak tu sendiri ya? Nah, eh. Budak. Mm -mm. So dalam kelas dia respon tapi bila saya tengok makin lama kan kita dah dah tahun kedua lah saya kata kita punya PDPR hmm. ni. Hmm. Bila kita tengok uh, dia punya respon tu makin lama makin macam robot. Macam dia respon tapi dia buat for the sake of having to do. Ini Bahasa yang kelas pandai. Ini Ke kelas pandai. Ini kelas pandai. Oh. Ah, kelas pandai. So dia akan respon bila saya sebut, bila saya letak oh yes, sir. boleh sir. Okay, sir. Okay, thank you, welcome. Okay, thank you, welcome. Itu sahaja. Tak ada substance dalam conversation. Uh, dan saya jaranglah buat kelas online sebab masalah data dan sebagainya Sekarang ni macam mana kita nak rejuvenate Sebab saya rasa isolation ni pun buat student jadi Rasa macam tak ada motivation Sebab dia tak ada kawan sebelah nak nak bersaing tak ada hmm. siapa yang dapat lebih dapat tinggi ataupun dia tak rasa penting SPM ujian sebab tak ada hmm. so how do we rejuvenate the students Wow, this is a kan very lah. uh, real and critical situation ah sebenarnya hmm. apa minta maaf lah ni saya amat setuju tu pasal waktu mula-mula kata boleh pergi sekolah kan saya betul-betul hanya minat dari segi hubungan dan juga komunikasi dan juga social of the children dalam sekolah sebab waktu tu kita dah ada peluang memang masuk sekolah kan waktu masuk sekolah tu itulah ruang yang nak guna untuk betulkan social tu nak bukan betulkan bukan, tapi kita nak cultivate and rejuvenate that perbualan tu tu pasal saya cakap macam okay bila dah boleh masuk sekolah so kurang-kurangnya kita nak kena tengok lah ada perbualan ada some social sikit antara pelajar dan sebagainya kan tapi tak kita terus cepat-cepat masuk untuk tengok syllabus dan modul sebab benda tu yang kita nak fokus selagi boleh you know and that's itu memang saya setuju tu pasal saya kata benda-benda seperti uh, mindful saya tak sebab saya tak tahu perkataan bahasa Melayu kita apa untuk mindfulness ni it's not a subject tapi it's a it's a it's a platform it's not a platform tau. Mindfulness ni is a concept. It's a concept supaya dia tenang dalam and dia boleh senang nak menerima hakikat luar. Um, of course lah mereka-mereka yang and, and I tak jumpa lagi. Banyak buku-buku yang saya try nak dapatkan untuk untuk budak-budak ke apa ke. It's all in English at buat masa ni. Tapi being mindful is one of the most important thing. Saya faham sebab tengok eh kalau cikgu sekarang ajar dalam masa 40 minit satu subjek satu masa kan macam mana nak ada lagi untuk kita nak relaxkan dulu untuk kita nak tanya khabar apa because nak tunggu online nak tunggu connecting lah apa ke macam tu kan so kita tak boleh nak meninggalkan itu macam walaupun dan katakanlah kita record kita punya lecture kita punya class and then budak-budak boleh tengok bila-bila but the hasil is the robotic effect yang cikgu tu, cikgu, cikgu tak nak pun betul mm -hmm. tak kita nak mm -hmm. dia jadi interaktif kan jadi It is a, it is a very big problem tapi adakah problem macam tu saya kalau saya tanya balik cakap cikgu adakah problem macam tu dipandang benda yang important ke, terhad, kepada uh, Kementerian Pendidikan tu sendiri hmm hmm okey persoalan yang sangat uh, serious dan menarik uh, kita ada dekat sini Dr Putri Afzan Dr Putri ada apa-apa respon terhadap soalan cikgu tadi ke Dr Putri kalau nak speak kena tekan unmute dulu. Doktor? Kalau rendah tau, okeylah budak tu dah darjah dua, darjah tiga okey sikit. Tapi untuk budak-budak yang memang betul-betul uh, memang betul-betul early childhood ni. Memang tadika lagi, baru umur lima tahun, enam tahun ni. Yang attention span pun kita tahu bahawa eh, macam mana kan. Jadi macam mana ya? Uh, uh, mereka ni dengan teknologi tu uh, Okay because I am In the uh, I, I am macam I train the teachers I don't do the the PDPR uh, Maknanya I tak pernah buat PDPR Tapi to see it from the Structural view rather than The operational view To me it works Tapi bukanlah you kena uh, Student tu kena duduk kalau dia punya time pukul 8 sampai pukul 12 waktu tadi kan tu bukanlah you buat pukul 8 sampai pukul 12 tadi because the uh, student cannot get that uh, that uh, much engagement in early childhood kan macam <laughs> di, sedangkan conventional pun you tak boleh nak bagi dia orang duduk 30 minutes. So I guess this is like something that you need to do on the engagement and parents need to play an important role and I had to agree with uh, Tuan Syed that memang parents also need some backup uh, on how to deal with children. Because how, how do how do the the how do they respond the children? I mean, adakah interaction tu? Uh, okay. Mengurang uh, uh, macam mana? Kalau I tengok lah like, a few uh, school yang memang ada dedicated teachers, they can make a, an online uh, lesson uh, very interesting, very engaging. And I had a friends who did an online learning which is like super successful. They are memang start. Mm -hmm. They kata memang they start for for the first few months when they started their online learning tu, they buat 30 minutes je. But then for now it's like students mm -hmm. sendiri yang I want to see teacher. You know because dia punya style of how she engage the uh, mm -hmm. the lesson with the students is really interesting perhaps. Okay, rather than some teachers just bagi youtube link so it is it is, uh, it rolls back into us teacher and how we jalankan our lesson because to me is memang I can understand lah kalau sekolah menengah tu memang memang susah kita nak eh uh, uh, nak engage budak-budak. kan because diorang dah ada diorang punya Uh, perangai or personalities but for children i guess that like it can work with uh, a proper plan from teachers and uh, a proper engagement for uh, your lesson and then uh, Um, macam the communication between Azmi dah explain tentang regression dan sebagainya uh, kita bercakap tentang a lot of emosi at the moment, jadi um, saya berbalik kepada the moment COVID-19 uh, di-announcekan, uh, sorry uh, MCO 1.0 18 March tahun lepas 2020 uh, saya dah menjangkakan akan berlaku banyak penarikan, tarik dirilah orang katakan, tarik diri daripada attending class dan sebagainya dan antara puncanya yang saya nampak adalah bila tidak ada relationship yang baik antara anak murid tadi dan guru-guru. dan guru -guru. So, kat situ kita nampak slowly people started to complain as contoh ya, um, uh, pelajar-pelajar block dekat WhatsApp, uh, video online, turn off video, uh, tak participative slowly and macam-macam uh, tahun ni kita nampak PDPR yes betul tapi tak ramai yang submit so tadi bila cikgu sebut tentang ada kelas pandai kelas tak pandai saya nak sebut tentang multiple intelligence sebab tak semua anak-anak is made and is orang kata dilahirkan untuk boleh word smart dan number smart ada yeah. tujuh lagi intelligences lain yang kita tidak lihat dan dalam sekolah kita tidak tackle perkara ini jadi tidak adil untuk hanya ada exam yang menilai hanya dua perkara yang tidak semua kita ada dua perkara ini Okey itu, itu satu aspek lah ya tapi bila ramai anak-anak murid start tarik diri regression berlaku sebagainya kita perlu melihat emosi tadi tapi macam saya Azmi katalah the support from for parents tu kurang kita kur kurang melihat perkara itu sebagai sesuatu yang sangat penting uh, dalam uh, dalam masyarakat kita uh, Support tu, tu orang kata it's real regression tu kita bercakap tentang emosi dalaman saya suka tadi saya azmi sebut tentang mindfulness kita kurang peka, kita kurang mendeng mendengar ya mendengar suara anak-anak ini jumpa kawan dia tak dapat dalam dunia sosial dia terperuk dalam uh, orang kata dekat rumah aja hmm. tak boleh nak pergi mana-mana itu remaja orang kata adolescent ya hmm. macam mana pula dengan anak-anak kecil yang tak boleh bersuara sebab saya dah dapat ya um, rujukan ya kes uh, yang kata anak 3 tahun tapi dah start shutdown seorang so, yang ceria tiba-tiba jadi senyap dia dah start shut down And perkara ini adalah real uh, Sebagaimana um, uh, Apa yang telah disebut tadi oleh Mardiah kan uh, mm. Kajian tentang regression itu sebenarnya memang berlaku Memang itu normal dalam kanak-kanak mm. Kita ada ke depan dan ke belakang sedikit sebagainya tu Proses perkembangan tetapi mm. Apabila pandemik ini berlaku dan kita tidak berkomunikasi dengan uh, dengan seelok lah, sebaiknya dengan anak ini akan berlaku lebih dahsyat lagi ah, macam tu. Jadi hmm. kita risau perkara itu berlaku. Jadi untuk anak murid yang yang ada sekarang ini PDPR ni saya rasa dia macam ni tau Emosi tu kalau kita tak tackle, learning processes takkan berlaku. Jangan bermimpilah kita nak PDPR yang hebat-hebat whatever tak payah. Sekarang ni emosi tu ke mana dulu? Hmm. Memanusiakan anak tu kat mana dulu benda tu Kalau itu kita tidak jaga Kita tak payah nak bermimpi lah tentang straight A's whatever It won't happen because pyramid tu Dalam pyramid atas sekali tu adalah academic learning 10% of our brain is about academic learning But 90% 90% daripada otak kita ini adalah EQ Dan di manakah EQ ini dalam PDPR Saya tanya soalan hmm. itu kerana saya melihat silibus Dan silibus semuanya Merujuk kepada uh, knowledge Knowledge, hmm. yes fine But where is the nilai kemanusiaan Where is the, uh, saya kisah Pasal awak, hmm. awak okey tak Awak okey tak dekat rumah Mak ayah okey tak dekat rumah, ada tak Yang sebegitu, jika ada, alhamdulillah, jika tidak Ada, tolong wujudkan, dalam pendidikan Awak kanak-kanak, sebagaimana pun Azura sebutkan Tadi bagus, that's very good, communication Is so important, that kita Cikgu, tolonglah jaga Ibu bapa juga, ibu bapa please reach out to cikgu-cikgu we uh, kita perlu bercakap tentang emosi semua orang yang terlibat. <t soup> so dalam triangle ni, perhubungan triangle ni ada guru, ada ibu bapa, ada anak-anak tadi. Kita tak nak anak-anak ini terus menjadi mangsa. Uh, itulah, itulah sedikitlah. Thank uh, okay. you. Terput Terima kasih. Terima kasih Dr. Putri. Okay, uh, mungkin last word from Syazmi sebelum kita close this session uh, sebab kita sebenarnya okay. plan nak buat sejam tapi masalahnya orang makin ramai so, so <laughs> mungkin selepas ni insyaAllah kita akan ada banyak sesi lagi uh, kita nak tengok macam mana sambutan orang sebenarnya adakah orang nak bincang tentang pendidikan kan insyaAllah kita akan ada lebih, lebih banyak sesi silakan Cik Azmi Okey um sebagai penutup apa yang kita semua dah kongsikan tadi baik daripada Alan kepada puan Azura um Dr Putri saya amat uh, berterima kasih and kita kena acknowledge juga bahawa bila kita sebut pendidikan ini yang antara benda yang kita kena ada dalam kepala kita ialah dari segi uh, target umur yang kita tengah cakap tu okay uh, macam uh, Puan Azura tadi cakap tadi early childhood tau lepas tu kalau kita nak bagi contoh macam Fiz tadi pun siap cakap macam senang lah kalau darjah 1, 2, 3 dia punya senang tu ada lain sikit susah dia ada lain juga kan hmm, sampai ke peringkat tingkatan pun lain kan so um, so semua tu kita kena be very mindful tau bila kita cakap uh, penggunaan apa-apa pun kita kena fikir dari segi situ itu sebab aspek sosial dan aspek mereka dari rumah itu yang mana Doktor Putri tadi cakap How are you actually itu ialah aspek sebelum that, dekat rumah keadaan mereka tu macam mana mm -hmm. That's why kalau kita nak mereka sangkut kat kita minat dengan ilmu suka datang kelas. Dia mesti rasa bahawa this is also another gateway Pasal sekolah merupakan tempat selamat tau Budak-budak suka datang sekolah Pasal dia adalah tempat selamat mm. PDPR ni pun Kita kena hidup dengan dia Jadi dia kena pastikan ruang waktu dia PDPR tu pun Adalah selamat dan amat menarik untuk dia um, Please um, Saya minta sangat bahawa Kita kena This is my favourite word today lah Kita kena mm. seksi kan pendidikan itu. Pendidikan tu mesti very in and happening sampai mereka nak dididik. You know? Uh, by, uh, ibu bapa maupun pula pelajar. Now, apa fungsi kita? Macam saya tak ada anak, saya tak bukan cikgu dan sebagainya kan? What is our role? Hmm. I minta sangat our role is to make sure that we give full support pada ibu bapa yang mempunyai anak-anak anak-anak uh, yang tengah dalam uh, situasi sekolah ke give our full support dari segi tanya khabar dia orang tu mm. it's it's all baca dengan saya kadang-kadang saya telefon saya nak cakap ni and saya cabar semua yang mendengar okay this would be great okay sebab saya boleh cakap kan saya nak cabar semua yang mendengar every day can you call tiga orang dalam your telephone yang you tak pernah call but you have the number saya cakap ni sebab saya punya telefon ada 2,100 nombor. Dan Allahumma. kita ada sistem where I buat random call. Satu hari saya kena telefon tujuh orang untuk lengkap setahun. Ini dah bulan enam. So every day I call seven numbers. Termasuk my mechanic lah. tak salah, asalkan dia kena telefon, saya kena telefon juga orang tu untuk dia. bertanya khabar. So why not you try every day you call dua atau tiga orang yang ada dalam senarai your phone just to tanya khabar. It makes a lot of difference now. And um and if you really want to didik, they have to be ready. this is how kita didik balik community. Hmm. Okay, dengan itu saya nak ucapkan terima kasih kerana mendengar. Thank you so much okay, for terima kasih kerana keras keras terima saya juga. Terima kasih. Okay, terima, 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 terima kasih uh, Azmi sebab sudi luangkan masa. Terima, terima kasih semua. Uh, InsyaAllah kita buat lagi selepas ini. Kita cuba buat berkala. Kita cuba adakan banyak lagi pembincangan. Terima kasih semua ya. Uh, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.